Bukan Malaysia je boleh imbang lawan Korea, Indonesia pun boleh imbang lawan Korea juga. Gila, Rafael Stroke, dia punya shoot tu tak ada keeper dalam dunia. Saya tak nak berbicara tentang Malaysia sekarang. Saya nak kekal di topik Indonesia. Kerana saya just give flowers. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya dimanapun berada. Jumpa lagi bersama saya Mbah Dul Channel. Saya ucapkan selamat datang yang baru menemukan dan baru bergabung ke channel ini. Dan saya ucapkan terima kasih yang mendukung dan mensupport channel ini. Semoga teman-teman semua selalu dalam keadaan sehat, selalu baik-baik saja. Semoga dipermudah dan diperlancar urusannya, aktivitasnya, dan semoga dalam lindungan yang maha kuasa. Perjumpaan kali ini masih membahas tentang bola ya teman-teman. Selama ini Malaysia bangga bermain imbang dengan Korea Selatan. Tadi malam Indonesia bisa mengalahkan Korea Selatan dengan menang tipis, yaitu adu penalti 11-10. 11 untuk Indonesia dengan kemenangan tipis. Dengan kemenangan Indonesia melawan Korea Selatan, di sini ada penggemar sepak bola Malaysia mengomentari permainan timnas Indonesia U23 saat ini. Teman-teman, untuk mengetahui lebih jelasnya, yuk kita simak komentar dia dalam video ini sampai habis. Oke, yuk go. Betul tak saya cakap? Game sengit ni akan bawa sampai ke penalti dan Hernando Ari akan menjadi hero untuk Indonesia. Sebab tu saya suruh follow akaun ni. Okay, saya cakap tu betul. Okay, lepas ni Indonesia boleh jemput saya ke TV. Tak payahlah ajak Abang Towel tu. Dia tu bukan betul sangat pun. Semalam banyak rekod dipecahkan oleh timnas Indonesia. Menjadi satu-satunya tim yang mengalahkan Korea Selatan untuk Piala Asia kali ini. Menjadi satu-satunya tim yang menjaringkan gol dekat Korea Selatan. Sampai 2 gol Dan satu lagi sejarah, Indonesia layak ke semifinal buat pertama kali. Satu lagi, menjadi satu lagi negara ASEAN yang berjaya imbang lawan Korea. Itu yang dibanggakan Malaysia Malaysia. je boleh imbang lawan Korea, Imbang. Indonesia pun boleh imbang lawan Korea juga sebenarnya. Untuk rakyat Indonesia yang tengok game semalam, pasti berbangga sebab keputusan ini bukanlah luck, bukanlah nasib. Sebaliknya, Indonesia memberikan satu pertarungan sengit terhadap Korea, bahkan kadang-kadang lebih dominan, lebih menguasai perlawanan compare dengan Korea. Dekat separuh masa pertama, banyak cubaan yang dilakukan Indonesia sehingga membuahkan hasil apabila Rafael Stroke, dia punya shoot tu tak ada keeper dalam dunia ni boleh save bola tu. Tak ada, Mat. Memang tak ada. Dia punya gol tu memang tak ada, tak boleh. Lepas tu Korea balas balik dengan deflected goal. And ingatkan dah habis dah sampai half time, tiba-tiba Stroik score gol yang kedua secara tiba-tiba, secara dari mana-mana. Okay, so dia score 2, half time berakhir 2-1. Dekat separuh masa kedua sebenarnya Stroik boleh hat-trick. Bola yang senang dia tak boleh score, yang susah pula dia score kan. Jadi 2-1 dan tiba-tiba Korea dapat kad merah. Yang peliknya, lepas Korea dapat kad merah tinggal 10 orang, Korea pula lebih mendominasi. Okey, sehingga membuahkan satu lagi gol. 2-2. Boleh nampak dekat 20 minit last tu Indonesia dah penat. Okey, Indonesia dah penat. Korea ada kelebihan tenaga, fizikal semua. Sebab itulah dia berjaya skor dan jaringan habis 2-2. Dan extra time tak ada siapa skor, bawa ke penalti. Lama gila penalti, semua orang dah sepak. Dengan keeper-keeper pun dah sepak. Dan macam yang aku cakap, Hernando Ari akan menyelamatkan penalti dan menjadi hero menghantar Indonesia ke semifinal. Saya ucapkan good luck. Kalau siapa yang belum follow akaun ni, boleh tekan butang follow. Abang Bibro ini selalu mengomentari permainan dan pemain Indonesia. Dia sampai hafal mainan timnas Indonesia. Nah, yuk kita lanjutkan komentar berikutnya. Ada campuran beberapa jenis pemain daripada Liga 1, iaitu pemain-pemain seperti Hernando Ari, pemain-pemain seperti Rizky Ridho, pemain-pemain seperti Witan Sulaiman juga yang daripada Liga 1, pemain-pemain Ramadan Sananta, pemain-pemain yang berpangkalan di Eropah. Kita ada Nathan Chuao, kalau aku tak sebut salah nama dia. Rafa Struik, ada Rafa Struik, ada Eva Jenner,
Ada Marcelino Ferdinand. What What a player. What a player. Marcelino Ferdinand. Dan juga ada beberapa nama lain yang sejak akhir-akhir ini meniti di bibir peminat bola sepak Indonesia, seperti Justin Hubner yang baru saja melengkapkan perpindahan dia ke pasukan J1 iaitu Cerezo Osaka. Jadi blend ni adalah blend pemain-pemain Shin Tae-yong. Kalau kita tengok, kalau pemain-pemain ni ada label dia kita tengok kat label tu, player Shin Tae-yong, sebab dia orang dah tahu cara permainan, dia dah tahu apa yang dituntut oleh Shin Tae-yong, dan dah tahu apa yang dituntut oleh rakan sepasukan mereka sendiri. Kalau kita tengok prestasi pemain, aku nak single out pemain seperti Rizky Ridho yang permanent fixture dalam plan Shin Tae-yong, sama ada untuk pasukan bawah 23 ataupun pasukan senior kan. Level dia dah lain, Kish. Level dia dah memang level seorang centre back kebangsaan yang boleh bersaing di peringkat antarabangsa. Juga kita ada surprise packages daripada pasukan Indonesia ini. Pemain-pemain seperti Hoki Caraka, pemain seperti Komang yang sudah pun menjadikan gol. Yes. Aku ada berdiskusi dengan seorang peminat daripada Indonesia. Aku tanya, ada siapa pemain Komang ni? Aku first time tengok. Dan dia sentiasa berada di tempat yang betul, di ketika yang betul untuk melakukan percubaan. Walaupun dia seorang pemain pertahanan kan. Aku rasa bila kita sekalikan ataupun gabungkan, campur adukkan elemen-elemen yang aku sebut ni, dapatlah kita satu pasukan Indonesia yang sangat garang dan berwibawa di pentas Asia, Kish. Bila aku tengok pasukan Indonesia dan corak permainan mereka, kau tahu mereka mengingatkan aku kepada siapa? Siapa? Pasukan Atalanta Gasperini 3 tahun lepas. Yang ada Papu Gomez, Josip Ilicic. Setup pun lebih kurang sama kan, 3 di bawah. Betul, setup tu lebih kurang sama, tapi it's the way they play. It's the cara mereka beroperasi dengan bola dan juga tanpa ada bola, dan keberanian yang ada pada pasukan ini. Dia macam ni dekat Asia Tenggara ni, bagi aku ada satu wabak yang akan sentiasa membelenggu bola sepak. Wabak inferiority complex. Akan sentiasa membelenggu mana-mana pasukan di Asia Tenggara, kerana sebagai sebuah negara, sebagai sebuah kawasan, kita sentiasa dilihat sebagai kawasan yang kecil, third world nations. Kalau tolak tepi Singapura, yang lain semua dilihat sebagai the less important ones, third world nation, tak begitu besar, tak begitu penting. Walaupun kita ada populasi yang cukup besar Asia Tenggara, khususnya dengan Indonesia kan, tetapi inferiority complex, di mana kita sentiasa rasa kita lebih kecil, kita lebih kita tidak cukup bagus, kita tidak sebesar negara-negara lain. Itu akan sentiasa bermain di fikiran, dan benda ni trickle down kepada so many different aspects of life, dari segi budaya, bahasa, sukan, bola sepak, right? Dan itu akan memberi impact kepada cara kita bermain, terutamanya di pentas tertinggi. Tapi kalau aku tengok Piala Asia tempoh hari, dan aku tengok kejohanan bawah 23 sekarang ni, tak ada rasa takut daripada Indonesia bila hang tengok cara dia pemain. Mainlah lawan Australia ke, mainlah lawan Jordan ke, di Piala Asia itu mainlah lawan Jepun ke, Iraq ke, dia still main tanpa sebarang rasa takut ataupun gusar. Dan bagi aku, the ability to overcome inferiority complex itu adalah mungkin kontribusi terbesar Shin Tae-yong kepada budak-budak ni. Baru aku nak sebut tadi tu, tidak sah untuk kita berbicara tentang pasukan Indonesia versi kali ini kalau kita tidak berbicara tentang Shin Tae-yong. Dalam ketika Indonesia sedang meniti sebuah perjalanan yang luar biasa, dia kata ni, Erick Thohir sebagai ketua umum PSSI sudah pun melakukan rundingan dengan Shin Tae-yong yang menyaksikan beliau akan kekal sebagai ketua jurulatih pasukan timnas Indonesia sehingga tahun 2027. Dan sekiranya itu terjadi, beliau akan menjadi pelatih timnas terlama yang memegang jawatan tersebut. Cuba hang tengok Indonesia dikala Shin Tae-yong mula-mula mengambil daripada Scott McManamy, kalau tak silap aku sebelum tu. Anda masih ingat dengan nama tersebut? Dan bandingkan dengan Indonesia sekarang, jauh. Semalam aku dah tengok satu diskusi di cable television Indonesia lah.
Dia punya moderator tu Hotman Paris, seorang host dan seorang lawyer terkenal di Indonesia. Ada beberapa panel, tak tahu apa yang mereka cakapkan, mereka bincangkan. Ada yang pro dengan keputusan tersebut, ada yang kontra dengan keputusan tersebut lah. Yang pro dengan keputusan memperpanjang kontrak Shin Tae-yong ni cakap, oh, this is the perfect situation for us kan. Dia ada dynamic dia dengan Presiden Federation dan is for the greater good. Sekarang ni sangat positif. The public notion is positive, result is positive. You can see the work of Shin Tae-yong. Ada juga yang cakap Shin Tae-yong ni hanya hebat kalau dia disuap oleh Erick Thohir. Bukankah itu yang perlu? Itu yang kita mahukan. Itu yang kita ketagihkan. Itu yang kita ketagih. Semua kita negara mahukan dinamik yang betul, sangat baik di antara presiden dan ketua umum dan juga dengan ketua jurulatih pasukan kebangsaan. Dan Indonesia ada perkara tu sekarang. Adakah kita boleh kata perkara yang sama tentang Malaysia? Saya tak nak berbicara tentang Malaysia sekarang. Saya nak kekal di topik Indonesia. Kerana saya just nak give flowers. Saya nak memberikan bunga kepada pemain kegemaran saya di Asia Tenggara pada ketika ini. Siapa? Marcelinho Ferdinand. Tak boleh lah Faiz. Dia ada swagger. Dia ada swagger, dia ada fearlessness, dia ada body language dia di atas padang, gerak-geri, lenggok badan dia, cara dia memegang bola, cara dia hold bola, cara dia mengambil penalti, cara dia mengambil penalti. He's such a cool character. Dia kadang-kadang bila tengok pemain bola sepak ni, kadang-kadang they are really good players tapi tak semestinya sedap untuk dipandang mata. Sometimes you can watch the best players in the world, tapi kadang-kadang tak semestinya mereka sedap untuk dipandang dengan mata kasar. Tapi Marcelinho Ferdinand sedap sangat kau nak tengok dia main. It's very appealing to the naked eye. Easy on the eye. Easy on the eye kalau bak kata dalam bahasa Inggeris kan. And it's setiap kali aku tengok dia, aku akan dapat satu atau dua atau tiga extra bits about him yang akan mula suka. Dan dia adalah pemain yang tengah betul-betul set the tone for this generation of Indonesian footballers. Yang tengah betul-betul set the tone. And aku rasa Marcelinho Ferdinand plays an important role dalam pasukan. Bukan dari segi permainan sahaja, tapi dari segi, hang bayang sekarang ni hang ada squad yang mana ada pemain-pemain naturalisasi dan warisan, dan kemudiannya hang ada pemain-pemain yang berpangkalan di liga domestik. Kadang-kadang untuk hang melangsungkan perkahwinan antara dua komuniti ini bukan sesuatu yang mudah. Tapi kalau hang ada pemain tempatan, pemain yang lahir membesar dengan budaya Indonesia melalui sistem bola sepak di Indonesia, yang kemudiannya sedang beraksi di Eropah, dia akan menjadi jambatan di antara dua komuniti. Timnas Indonesia sekarang memang luar biasa. Yang dulu Timnas Indonesia tim yang lemah dan sangat direndahkan, kini membuat kejutan di Asia. Di saat Timnas Malaysia sedih dengan kekalahan, kini sebaliknya Indonesia menyala dengan kemenangan, bahkan lolos ke semifinal. Semoga Timnas sampai ke final dan bahkan bisa memenangkan dan jadi juara Piala U23 24 di Qatar ini. Semoga video tadi menjadi informasi dan bermanfaat untuk teman-teman semua. Terima kasih yang sudah menonton dan sudah subscribe. Yang belum subscribe silahkan subscribe, karena subscribe itu gratis. Oke, saya minta undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.